lalai Datuk Keramat telah dimohon untuk membantu apabila owner klinis curiga akan kesalahan pegawai-pegawai yang membuat seruan. Soalan pertama tadi, adakah wanita itu mempunyai hak? Okay. As far as we are concerned, as the owner of the premise, she has a right to know or to allow anybody to come into her premise. Namun, hak-hak polis juga wujud di situ apabila kes yang disiasat adalah kes boleh tangkap dan di mana seruan boleh dilakukan tanpa warrant. Okay. Soalan yang seterusnya, sekiranya perempuan itu tidak memberi kerjasama, adakah beliau boleh mendakwa? Yes, she can, bawah 186 di mana menghalang penjawat awam daripada melaksanakan tugasnya. So, saya rasa jadi sebab polis tak perlukan warrant lah untuk masuk under case, that case tidak perlu, tapi as the rights of the owner, dia juga mempunyai hak untuk di mengesahkan orang yang nak masuk. So in this case, she had doubt on the personality yang nak masuk ke rumah dia, dan pihak pegawai kesihatan minta bantuan daripada kami dan kami telah hadir, dan owner premis memberikan kerjasama yang sebaik baik pada setelah beliau percaya bahawa